Samsarika. Ambi Samsarika. Sic Saganta Sabina. Sic Saganta Sabina. Uxus Nantum Astramons. Uxus Nantum Astramons. Quenti Sim Susuxigam. Saman Norgologam. Saman Norgologam. Saman Norgologam. Ambi Samsarika. Ambi Samsarika. Ambi Samsarika. Sic Saganta Sabinam. Sic Saganta Sabinam. Uxus Nantum Astramons. Uxus Nantum Astramons. Quenti Sim Susuxigam. Saman Norgologam. Saman Norgologam. Saman Norgologam. Ambi Samsarika. Ambi Samsarika. Ambi Samsarika. Sic Saganta Sabinam. Sic Saganta Sabinam. Sic Saganta Sabinam. Uxus Nantum Astramons. Uxus Nantum Astramons. Quenti Sim Susuxigam. Quenti Sim Susuxigam. Quenti Sim Susuxigam. Thank you.